Isteri anggota Dewan Undangan Negeri Batu Buruk, Profesor Dr. Cik Nuraini Hashim, meninggal dunia selepas menziarahi ibu saudaranya di Kampung Bukit Losong, Kuala Terengganu pada Jumaat. Isteri kepada Dr. Syed Azman Syed Nawawi itu menghembuskan nafas terakhir kira-kira jam 3.45 petang berselang 15 minit dengan ibu saudaranya. Menurut Syed Azman, isterinya juga pensyarah Universiti Islam Antarabangsa UIA berlepas pulang ke Kuala Terengganu kira-kira jam 7.30 pagi. Syed Azman berkata isterinya juga sempat mengimankan solat Zuhur bersama adik-beradik yang lain. Selepas solat Zuhur tadi, dalam keadaan sihat, tidak ada apa-apa penyakit dan sebagainya. Tapi saya redha kerana beliau pergi dalam suasana yang cukup mudah dan di hari yang mulia, dan selepas membaca Suratul Kahfi, beliau meninggal dunia. Yeah. Beliau berkata demikian ketika ditemui di rumah ahli keluarganya di Kampung Losong Palima Pram pada Jumaat malam. Menteri Besar Terengganu, Datuk Seri Ahmad Razie Abdul Rahman serta pemimpin politik yang lain turut menziarahi keluarga. Saya berharap yang berhormat dan juga keluarga lah, tabahlah menerima ujian dan dugaan ini, dan kita doakan semoga arwah akan ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman. Jenazah akan dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam, Kampung Losong Palima Perang kira-kira jam 9 pagi Sabtu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.